Walaupun anak saya ni first time dia berlakon, tapi dia takkan menyusahkan production. Sebab tu I rehearse dengan dia. Semua sinar ini semua I rehearse dengan dia tau. Ha. Ha. Ya, Datuk Rona, sebab tu I cakap dekat you, Kita ni buat drama aje. Yes. Jadi kita ni kejar masa lah, Tan. Kan? Very true. Yes. Kita tak mampu nak rehearse. Dekat set. Yeah. Dan set ni bukan sekolah berlakon. Of course. Yeah. Of course. That's the reason why I jadikan anak I seorang pelakon yang bersedia bila masuk set. Macam orang kata apa? Persiapan seorang aktor. Yeah, betul. Nampak tak disiplin anak I? Nampak. Yang ajar dia. Nampak. Ya, jom. Okey, jom. Boleh dah? Okey, standby. Kamera. Speed. Action. Biarlah apa yang terjadi. Saya sanggup berkorban. Lepas tu saya kenalah fikir pasal diri saya juga. Saya penat nak fikir pasal orang lain. Awak rasa macam mana? Lepas tu apa dialog dia? Cut. Kejap. Dia lupa. Mami. I'm so sorry. I betulkan kejap. Sorry. Gagal. Mami, good. Ah? No. It's wrong. Asal pula, Mami. Not like that. Asal pula, tadi dia buat bagus lah tu. Apa kamu, Mami, ajar? Kamu, Mami, cakap. Last dialogue tu, sebelum last dialogue tu, tarik nafas dalam-dalam hole. Lupa. Hold. Bagi air mata bergendang-gendang. Tahan, jangan bagi jatuh. Then you say your dialogue. Diri. Ke? Apa, Mami? Acah takkan dah lupa. Lupalah, Mami. I don't know, Mami can do it. Such a good actress. Okay. Yes, coming. Can take now. I'm sorry. Yeah. Okay, jom. Camera. Rolling. Action. Saya nak kena fikir pasal diri saya pula. Saya... Tak ada nafas yang kata tadi kan. Saya nak kena fikir pasal diri saya pula. Ah.